Dua lelaki dan seorang wanita dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Kota Baru atas dakwaan terlibat sindiket pelacuran di sebuah rumah di Kubang Kurian, Kelantan minggu lalu. Tertuduh boleh dikenakan hukuman penjara sehingga 15 tahun sebatan dan juga denda. Tertuduh pertama, Choi Yin Luen, 40 tahun pada 23 Februari lalu, menyewakan permis dengan niat mendapatkan wang daripada aktiviti pelacuran di sebuah rumah di Padang Sri Paduka, daerah Kubang Kurian. Manakala tertuduh kedua dan ketiga iaitu Zainab Ismail, 43 tahun dan Muhammad Syahrul Riza Muhammad Zainuddin, 31 tahun telah melakukan kesalahan sama iaitu masing-masing mendapat hasil daripada aktiviti persudalan. Kes mendakwaan dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Faizuan Sulaiman yang tidak menawarkan sebarang jaminan kepada tertuduh. Kesemua tertuduh tidak diwakili peguam. Mahkamah menetapkan tarikh 5 April depan untuk serahan dokumen dan jaminan tidak dibenarkan.